Okey, saya sekarang berada di Bintulu. Perjalanan Bintulu, weekend, cuti dalam 5 hari. Sehari di Bintulu dan 3 hari di Miri. Okey, book hotel Tea Home. Tea Home Boutique Hotel. Haa, tu dia. Nampak? Dah baik. Sudah malam. Ada lambat sikit sampai. Okay, let's go. Mari kita tengok hotel ini. Kita check in. Okay, let's go. Okay, hand sanitizer. Lihat. Okay, check in. Ini dia breakfast menu dari pukul 7 pagi sampai 10 malam. Tea Home Boutique. Tea Home Boutique Hotel. Okay, let's go. Kita pergi first floor. Ah, main typing? Type-type kah? Pandai type kah? Ayam. Oh. Ada barangan antik. Ah, kita naik lift. Itu dia punya cafe belakang ini. Esok kita breakfast. Okay, kita naik lift dulu. Oops. First floor. Sini pun ada hand sanitizer. Jom kakak jalan. Okay, let's go. Budak-budak pun tengah lari. Okay, mari kita tengok bilik macam mana. Kita tengok. Okey. Oops. Ha. Sabar kakak, sabar. Tu dia. Katil King. Wah, kita tengok luar view apa. Oh, view jalan. View jalan. Wah. Baca majalah. Ini dia kreatif punya lampu. TV. Tak on TV. Bol baloi. Ada tanda kiblat. Kopi, teh, drinking water. Besar dia bagi. Satu botol besar. Peti ais. Kontak bag. Ekstra tilam. Ekstra bantal. Hanger. Oh, toilet dia. Just nice. Tu dia. Lampu. Lampu kreatif. Okay, tidak sabar mau mandi, kemudian kita rehat. Ya, dia punya toiletries macam biasa. Okay, selamat bercuti ke Bintulu, first day. Ada mainan, yam.
Naila, first day di Bintulu. Bye bye. Okay, selamat pagi semua. Pukul 6.12 pagi di Pantai Tanjung Batu, Bintulu. Okay, hari ini bawa anda semua tengok-tengok Pantai Tanjung Batu. Saya akan buat slow jog zone 2 recovery. And then habis satu pusing, saya akan main bukit. Okay, sementara tunggu Garmin detect GPS. Ini dia. Kita layan-layan dulu waktu pagi sunrise. Terbaiknya pergi ke Bintulu Development Authority, naik atas. Lepas saya buat satu round, main bukit. Sudah lama tidak main bukit. Okay. Okay, hari ini kita test power GoPro setting activity 4K. 4K dengan frame rate 24:24. Wah. Yang best dia run dekat Tanjung Batu ini, dia memang ada tempat pejalan kaki, tempat jogging macam ni. Memang luas dan panjang. So kita boleh tengok banyak pemandangan. Pokok pun ada redup. Terbaik. Okey, sudah sampai sini. Ada jalan turun. Jom kita tengok. Kita tengok apa yang ada di bawah. Let's go. Siapa mau duduk-duduk santai-santai tengok pemandangan, boleh pergi sini. Oh, view dia. Ada kilap dekat awan. Air pasang pagi ini. Air pasang. Kita turun bawah. Tengok air pasang dengan sunrise. Inilah Pantai Tanjung Batu. Berbatu-batu. Oh, sampai bawah. Oh. Morning person. Memang bertuah. Kenapa? Tengok view yang cantik. Kalau air surut, boleh jalan pergi sana. Tapi nampak dia air pasang, takut basah pula kasut nanti. Mau duduk-duduk lepak-lepak sini boleh juga. Okay, jom kita buat U-turn. Naik bukit. Naik bukit. Slow and steady. Kita plan zone 2 low aerobic. Kalau saya low aerobic dalam pace 8 lah, pace 7 boleh juga kalau mau short distance. So hari ni sama santai-santai recovery pace 8. Okay, let's go. Ramai orang jogging pagi ni. Ialah hotspot untuk jogging. Okay. Tengok tempat yang cantik.
mahal pula. Jom, kita tengok I Love Bintulu papan tanda. Nampak tadi I Love Bintulu. Siapa mau bergambar dengan family boleh pergi sini. Tu banyak gerai-gerai makan petang-petang, memang full lah. Banyak makanan panas, sate-sate, buah kelapa, air kelapa. Sudah punya pantai. Okay, tengok sini dulu. Hey, 1 kilometer sudah. Okay, kita pergi ke sini. Oh, sini pun boleh tengok view. Cantik. Ha, siapa mau tengok view dari sini pun boleh juga. Terbaik. Tu dia batu-batu di Tanjung Pantai Tanjung Batu. Sana kita boleh tengok Bandar Bintulu. Tu. Terbaik. Enjoy the view. Santai-santai jogging. Di situ. Kemudian sana ada boleh tengok view juga. Ada pulau kecil-kecil tapi jalan pantai dia tenggelam. Aduh, tak dapat pula naik sana nanti. Tak apa. Kita teruskan perjalanan. Tengok view situ pula. Jom. Okay. Wah, ada pokok kelapa lagi. Tu. Pintu gerbang. Stesen Hilal Sementara Tanjung Batu Bintulu. Nih, kita tengok. Stesen Hilal Sementara. Oh, view dah cantik. Ada tempat duduk. Ada kalau tengok dari sana memang nampak kilang. Sesuai buat yoga, exercise ini. Sudah. Kita tengok view dari dekat sikit. Let's go. Ya, memang petang-petang sini memang ramai lah. Itu dia. Okay,
Kita akan lari sampai ujung sana sikit. Kemudian patah balik sini. Main bukit. Jom, kita teruskan perjalanan. Banyaknya burung. Burung pagi-pagi exercise juga. Let's go. Ini dia kedai-kedai makan. Boleh juga parking kereta sini. Oh, view dia. Cantik. Ramai ya orang jogging. Oh, tengah warm up ada juga. Itu baik. Oh, boleh jalan sana. Okay, let's go. Dia ada macam dua pulau. And then ada pasir. Kita boleh jalan lah. Siapa tak pernah pergi Bintulu, ini antara tempat yang bagus dan menarik untuk pergi lah. Pantai Tanjung Batu. Tak dekat pantai sekarang. Dia ada jalan pasir ke pulau, Pulau Batu. Ada dua, satu dua, tapi ini tidak tenggelam lah. So, siap boleh pergi. Oh, sini sudah. Jom hiking. Ah, simple hiking saja. Orang banyak bawa. Family, anak-anak pun boleh. Kita dekat atas pulau sekarang, yang sambung dengan pantai sikit. Terbaik lah sini. Okay. Yum. Tengok sun guys. Nice. Okay, let's go. Kita teruskan larian. Okay. Jom. Memang cantik. Kau memang debom. Ombak, ombak, ombak. Kalau tengok atas ni, dia ada tempat outdoor gym, masas kaki. Ke atas ni banyak dia punya pondok-pondok. Cantik lah, siapa mau pergi lah. Sini padang bola. Jom kita turun. Oh ya, yeah. Saya di padang bola Pantai Tanjung Batu.
pusing sekejap sini. Rasa dia punya padang rumput. Lama tidak main bola. Tu saya rasa balai cerap baru lah. So padang ni dia ada berpasir sikit. Yalah, tepi pantai. Atas ada taman mainan kanak-kanak. Tu taman mainan kanak-kanak. Okay, banyak tempat menarik sini. Depan saya ni pun menarik juga. Tengok, dia jambatan, tapi dia buat macam bulatan. Naik ke atas terbaik. Sebab situ ada sungai kecil, dia buat cantik-cantik. Jom naik atas. Lama tengok view sini. Dari atas ni pun boleh. Memang cantik. Under construction, ada lagi benda baru. Jom. Ni masih under construction lah. Kalau tidak silap, ini balai cerap. Harap-harap boleh tengok bintang pasti. Tenangan membina dan menyiapkan pusat falak Bintulu, Sarawak. Under construction. And then teruskan perjalanan lurus. Mesti tengok pantai je lah. Jom teruskan perjalanan. Okay. Memang nice lah. Ni padang golf. Siapa mau main golf boleh pergi sini. Cycling pun ada. Nampak bagus lah. Ada. Ada padang golf lah. Tanjung Kidurong. Okay, tengok depan lah. Let's go. Teruskan. Okay, off the road sikit. Kita pergi ke Tanjung ini. Nampak cantik. Ni. Ni memang pot memancing ni. Jom, kita pergi hujung sekali. Hujung sini. Nampak sungai. Sungai dia cantik lah. Memang cantik. Nampak
Nampak jernih sejarah dia. Okey. Top of the world. Tengok sungai dia. Tu laut. Sepanjang sana tempat jogging. Memang santai. Okey. Kita teruskan pelarian. Okay. 4 kilometer sudah saya sampai sini, kemudian patah balik lah. Saya pergi sana lagi dalam 1 kilometer lagi. So jalan lurus sajalah. Sebab saya ada appointment sebenarnya. Bukan appointment lah. Breakfast pukul 7:30 dekat hotel. Tak ada timing sendiri lah. So tidak boleh lama sangat. Lagipun baru teruskan perjalanan ke Miri selepas ini ya. Oh, memang cantik sini. Ini memang spot mancing eh. Oh. Banyak ikan. Ah, cantik. So, siapa yang suka jogging boleh pergi sini ya. Pagi-pagi ah, pagi-pagi. Sejuk, santai, bunyi burung. Laut pun, sungai pun tenang. Petang pun boleh juga. Petang lagi ramai ah. Okey. Patah balik ke sana. So, saya mau cuba naik bukit ini. Lama sudah tidak run naik bukit. Jom. Let's go. Memancing. Memang kuat memancing. Balik. Ada main e-bike. Santai e-bike. Okay. Balik ke pantai Tanjung Batu. Ada mural di sini. 6 kilometer sudah. Jom kita tengok taman permainan. Di sini dia berbukit-bukit lah. Ada naik, ada turun. Siapa mau bawa budak-budak boleh pergi sini. Ya. Teman mainan. Hei.
Kalau bawa Naila dengan Yam ni, happy dia orang sini. Okay, bukit dekat sana. Main sekejap, kemudian ciao. Okay, Wisma Bintulu. Jom naik bukit. Plan naik bukit, run, turun, jalan. Okay, let's go. Tak boleh laju sangat ini. Ramai orang naik bukit. Ke Wisma Bintulu. Sini ada turun sikit. Naik balik. Going up. Let's go. Bila naik bukit, another set of muscle will up. So I need that other muscle. Nampak sudah Wisma Bintulu Guesthouse. Okay, sekali lagi. Sampai. Wisma Bintulu. Tu dah. Tak boleh masuk. Tengok, inilah larian naik bukit. So turun, kita jalan. Okay. Alang-alang mau balik, naik bukit, laju sikit. Tak cuba.
speeding sikit naik bukit. Oh, sekejap sudah rasa ini. Cuba pace 5 naik bukit. Okay. Sudah nampak sudah. Pace 5 dan pace 6. Aduh. Terbaik. Okay, habis larian hari ni. Slogan walking tu turun balik hotel. Terbaik. Okay, jom breakfast. Wah, memang nice. Dapat breakfast. Pilih sini. Si. Kalau mau breakfast outdoor pun boleh juga di luar. Saya pilih omelet. Okey, tunggu menu sampai dulu. Okey, kita breakfast omelet pagi ini. Lepaskan dengan orange juice. So, ini dia tempat breakfast. Memang spicy, nice. Memang cantik lah. Just nice. And then dekat luar sini ada tempat lepak-lepak. Ada TV. Sini. Okay. Nice and simple. Ada bar. Duduk santai-santai. Okay, jom breakfast. And last day di Bintulu sebelum perjalanan ke Miri. Okay, jumpa lagi. Jangan lupa like, comment and subscribe.